Akma binti Nordin dengan mas kahwin yang sebanyak RM300 tunai. Sekarang giliran Ami pula nak membimbing Awin. Ami harap Ami jadi suami yang baik untuk Awin. Begitu juga untuk Awin jadi isteri yang soleha. Dah bersyukur sangat Awin hadir dalam hidup Ami. Selamat pengantin baru kepada Awin dengan Amir. Semoga kekal bahagia. Selamat pengantin baru Awin and Amir. So new life, new hope. So I wish you guys all the best. Hi, selamat pengantin baru. Wish you all the happiness in the world. Jadi isteri yang baik.
jaga suami elok. Okay, to Awin, congratulations. You are now living the fantasy that you have been dreaming before. And I am truly blessed to have you in my life as my best friend, as my sister. And I wish you all the best. And congratulations to you and Amir.